selamat. Nampak? Tunjukkan jalan yang paling selamat. Tak ada lah petunjuk Nabi yang paling tu. Dan sejahat-jahat segala pekerjaan agama itu yang direka-reka, yang diada-adakan. Dan tiap-tiap yang direka-reka pada agama itu bida'ah. Dan tiap-tiap bida'ah itu sesat. Dan tiap-tiap sesat itu di dalam api neraka. Allahu Rabbi, na'uzubillah. Leni banyak dah bida'ah, bida'ah, kemungkaran-kemungkaran maksiat bermaharaja lela. Maharaja lela ni maknanya berleluasa. Nampak? Sebab janji Allah bila maksiat itu bermaharaja lela, ha, maka turun bala pada negeri. Tapi kalau maksiat ada dak maharaja, maharaja lela ni. Nampak? Ha. Ada maksiat tapi tidak berleluasa, dak turun bala. Nampak? Tanya Siti Ummu Salamah kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, adakah Allah akan menurunkan bala kepada bumi ini sedangkan ramai orang-orang soleh? Nabi kata ya, apabila banyak sangat maksiat. Banyak sangat ni bukan sikit lah. Kalau sikit atau tersembunyi, Tuhan tak turun bala. Nampak? Maknanya standard lah. Tak, maksiat berlaku macam biasa tapi taklah sewenang-wenang. Tapi sekarang ni negara kita bermaharaja lela. Nampak? Ah, maknanya berleluasa. Hingga ditaja oleh pemerintah majlis-majlis maksiat. Warna-warni Malaysia. Nampak? 10,000 penyanyi dan penari menari dan menyanyi sekaligus. Dalam keadaan hok ni pakai yang macam orang batok. Hok ni 1,000 orang anak gadi pula pakai macam Cheong Sang. Hok ni pakai sari. Hok ni pakai yang Melayu. Rehearsal saja 2 minggu. Nak boleh ke tunjuk 1 malam saja 2 jam persembahan warna-warni Malaysia. Nah, dah mana joget 10,000 orang sekaligus. Dah tu maharaja lele. Perkasa lele tu. Nampak? Terang-terang. Live pula boleh tengok dalam TV. Dulu orang puan dia walaupun dia tak taat kepada perintah Allah. Nah, tapi kalau orang ambil dia nak tunjuk gambar aurat di depan ramai, tambah. Lari dia, malu dia. Leni dalam TV. Nampak? Macam-macam program. TV 1, TV 2, Astro, TV 3, suku. Macam-macam program. Hak halal tu halal lah. Haram pada syarak. Nak? Rupuan nyanyi. Rupuan nyanyi haram. Depan khalayak laki-laki. Nak? Orang laki nyanyi. Hak puan penari-penari lata. Berapa dia panggil penari lata? Cikgu. Duduk belakang, kan? Kalau duduk belakang, penari belakang. Duduk geluling yang tak latar. Nah, dia latar. Ha. Dah bila nari tu takkan nak pakai kana jibat labuh atau pakai budah. Nak, pakai kain ke? Ikut atas orang suruh, ha? Pakai baju tali saja. Hak nampak tiok, hak nampak lapuk, hak nampak belakang, hak nampak punggung, hak luar ketak, hak puming. Siapa taja? Badi belawang, TV 3 waktu bit gini, joget sejam setengah. TV 2 dah, kita ada sejam 45. Nampak? Ha. TV 1 baru lalu, 2 jam bersama. Tak? Joget hanya. Buat maksiat tu. Supaya orang laki-laki tengok, nak jadi dosa matanya. Dibayar pula. Menggunakan wang rakyat. Allah joget pang ramah tak lalu. Pakai pakaian, nampak aurat. Nak? Ha, kalau orang ambil kan buat malu, ha. Nak? Ha. Walaupun tutup aurat kita malu. Kita mandi dalam bilik air pakai kaisang. Nak, pakai kaisang sekat pinggang ni. Siapa kat lutut? Kaisang, faham? Mandi sabun-sabun-sabun, orang pun mari ambil ambo tak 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 tak. Malu kok. Dengan sabun ni bodoh tu. Nampak tak pada hadap nampak aurat. Tapi dah ni teruk pada tu lagi. Siap ada spotlight yang ling-ling-ling-ling ambil gambar dia. Oh, meneting. Macam anak beruk. Alah-alah ada. Apa? Dia telah diajar supaya jangan malu pada sesiapa pun. Kerana hidup hanya sekali. Masa ni kita nak enjoy. Nak? Ha. Honor menteri ni tukang guting kat bank. Honor menteri ni rasmi. Honor bini menteri rasmi. Benda tu haram belaka di sisi syarak. Tu maknanya maksiat yang bermaharaja lela tu. Berleluasa. Kalau takat bawa orang puan nesu, duduk bawah pokoknya,
Nak kakak cabut seekor lito, kakak cabut seekor lito. Ha tu dak berhaja lele. Tu tak turun bala lagi. Dosa atas dia seorang, lening turun bala dah. Dia tak ada bala, ada gunung berapi, ada gempa bumi, ada banjir besar, ada ribut taupang, ada. Tu anakmu jadi macam ke tiga-tiga ekor. Mang, beraka gemung belaka. Hak tu syakgang, hak tu jual apa benda main minyak tinang. Hak tu si buruk dak ada ni. Nah. Budak-budak jadi kurang hajar belaka, ratu tak reti bahasa, bala tu. Bini jadi deraka pada kata tok laki, tok laki habis jadi takut bini, bala tu. Kedak ala gitu. Dah.